Op Kesan Kebangsaan 2020 bagi menggalakkan majikan berdaftar membuat caruman bekerja di bawah Pertubuhan Kesempatan Sosial Perkeso diadakan di Nilai Negeri Sembilan pagi tadi. Menurut Ketua Eksekutif Perkeso, Dato' Sri Dr. Muhammad Azman Aziz, operasi dilaksanakan di seluruh negara bagi memastikan majikan mematuhi Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 dan Akta Sistem Insurans Pekerjaan 2017. Daripada 10.30 sehingga pukul 12.30 hari tadi, sebanyak 160 majikan telah dilawati di kawasan yang tertumpu di kawasan nilai. Sebanyak 36 kompaun telah dikeluarkan, iaitu 38 kompaun telah dikeluarkan, iaitu sekitar 24% dari segi atau compliance majikan ini. Ini menunjukkan bahawa masih ramai lagi majikan yang tidak mendaftar dan mencarum. Kegagalan majikan untuk mendaftar di bawah kedua-dua akta membolehkan mereka dihukum denda sehingga RM10,000 atau penjara 2 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Sehingga 28 Februari lalu, lebih 600,000 majikan telah mendaftar di bawah akta tersebut dan sehingga Januari pula, seramai 8.52 juta pekerja termasuk 1.34 juta pekerja asing mendapat perlindungan Perkeso. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Op Kesan Kebangsaan 2020 dinilai. Seramai 410 anggota termasuk 68 orang daripada KWSP terlibat dalam operasi berkenaan.